Masa orang tengah solat, masa tu jugaklah anak biawak ni nak masuk ke dalam masjid. Itulah yang berlaku di dalam video ini, apabila seekor anak biawak dirakam memasuki ruang solat sebuah masjid. Orang awam yang menyedari kejadian segera bertindak mengusir biawak tersebut, sementara seorang lelaki dilihat tetap meneruskan solatnya hingga selesai.